Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. PAS mendakwa sekurang-kurangnya 9 perkara dalam manifesto Barisan Nasional yang dibentangkan Datuk Seri Najib Razak malam tadi menciplak manifesto Pakatan Rakyat. Setiausaha Agung PAS Datuk Mustafa Ali dalam sidang medianya hari ini berkata yang paling ketara adalah janji BN untuk memberikan bayaran tunai lebih 20% pada negeri pengeluar minyak. Manifesto BN itu berbunyi meneruskan bayaran tunai khas dan pemberian dana untuk perbelanjaan operasi dan pembangunan sehingga melebihi 20% daripada perolehan minyak dan gas kepada Sabah, Sarawak, Terengganu, Kelantan dan Pahang. Padahal dalam manifestonya, pakatan dengan jelas mengatakan menaikkan royalti kepada negeri-negeri pengeluar minyak dan gas dari 5% kepada 20%. Banyak perkara yang disebutkan dalam manifesto BN itu sebenarnya ditiru, diciplak daripada kita punya manifesto sendiri. Dan saya nak tunjukkan, I'm going to show you dia punya ni perkara-perkara yang jelas merupakan ciplak ataupun tiruan daripada apa yang telah kita bentangkan. Ribuan yang memenuhi setiap ruang padang kemahkotaan malam tadi tidak mahu lagi peluang ketiga diberi kepada Datuk Seri Mustafa Muhammad. Dengan nada bersemangat, mereka melaungkan kesediaan untuk mengembalikan fenomena 1999 apabila anggota Parlimen Jeli itu hanya berjawatan menteri atas kapasiti senator. 5 isu dibangkitkan iaitu saham Felda, AP ekspor minyak sawit, AP import kereta, dasar automatif negara dan isu syarikat perumahan negara menjual rumah rakyat kepada sebuah syarikat. Naib Presiden PAS, Datuk Hussam Musa meluahkan rasa hairan projek jalan raya yang dibina dari Kampung Berdang ke Sungai Rual hanya terhenti di atas bukit. Satu contoh ialah bagi kroni mereka ada AP boleh ekspor sawit mentah keluar Malaysia tanpa dikenakan walaupun satu sen cukai. Syarat dia ada AP. Dan AP ini adalah di bawah bidang kuasa MITI ataupun di bawah bidang kuasa Datuk Mustafa. 2011 untuk 5 juta tan dengan harga purata RM3,500 satu tan pada tahun tersebut. Jumlah hak boleh masuk dalam poket orang yang boleh AP ini ialah 4,000 juta. Tahun tu saja. 4 bilion. Orang lain semua kena bayar cukai. Orang boleh AP tadi, dia tak payah bayar cukai. Jumlah hak cukai yang dia boleh masuk dalam poket dia, 4,000 juta. 4 bilion. Lebuh Raya Kota Baru Kuala Kerai, 1.8 bilion gegak-gegak UMNO. Kalau UMNO ni telur, Datuk Mustafa ni telur, dia tak ada nak susu apa, kita minta dia senaraikan penerima AP ekspor sawit mentah ataupun CPO. Nombor satu. Nombor dua, AP kereta. Sekian saja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.